Yo, what's up guys, welcome back to Z3. Okay, untuk video kali ni aku ada beli sebiji Y15 V1 cover set warna biru Vista. So cuma masalah dia set kunci dia tak ada. So hari ni aku nak tukar dia punya set kunci dia aku dah beli dah. Okay, ni satu kotak. Okay, aku beli tu aku angkut je, kunci tak ada nak ni, tak ada nak start, tak ada apa. So hari ni kita nak tukar set kunci dia, baru kita test dengar bunyi-bunyi. Okay, let's go. Okay, ni set kunci yang lama, ini set kunci baru. Kita test dulu. Okay, kita dah pasang set kunci baru. Test. Kita hidup.
Okay guys, akhirnya berjaya juga aku pasang set kunci baru bagi Y15. Okay, terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa tekan butang subscribe, okay, dan tekan butang loceng untuk mendapatkan info yang lebih pantas. Okay, jumpa lagi di next video. Bye.